Assalamualaikum dan salam sejahtera. So, hari ni aku nak buat music reaksi daripada local band, iaitu Times New Roman. Selalu dengar Times New Roman kan, iaitu jenis font dekat Microsoft Word. Tak semua lah, tak kisah Photoshop kan. Sekarang ni, kita dengar nama band dia, Times New Roman, dengan lagu dia, Southern City of the Left. Alright, let's do this bro, let's do this. Four, three, two, one, let's go. Okay. So far intro lah yan. Nice high note tu. Ooh, nice. Aku suka susunan muzik macam ni. Dia slow, lepas tu dia ada climax sikit, lepas tu dia terus slow balik. Oi, nice. Itu memang favorite aku punya flow tu. Nice vocal though. Ooh, nice. Baik tu. Aku dapat rasa emo dalam lagu ni. Bye.
Nice. Nice way. Nice doh, Times New Roman. Nice doh, korang memang nice. Lagu ni aku suka. Sekali dengar je aku suka. Sebab apa? Sebab aku suka melodi dia. Melodi lagu ni dapatlah feeling emo tu. Aku ni jenis kaki emo lah. Tak kisah lah lagu apa. Janji flow lagu tu aku suka. Maksud aku tu, lagu ni punya flow, starting dia kan, kalau ikut graf lah, aku translate lah daripada flow lagu ni dalam bentuk graf. Graf tu starting slow bawah, lepas tu part chorus dah climax sikit. Climax sikit lah. Turun lagi, tu turun balik, masuk balik second verse. Lepas tu chorus balik, dia dah climax sikit lagi. Dia ada macam part slow balik, turun balik sikit, dia macam dah build up sikit. Lepas tu part solo, tu dia dah lepas tu dia chorus balik, dia attack. Last kali dia slow down balik dan habis. So nampak lah dia dah macam flow lagu tu sikit-sikit naik. Graf tu dia naik. Last kali dia ending, dia relax, slow. So aku suka flow macam ni. Times New Roman sempoi lah korang. Alright, that's all for today. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, comment. Dan see you later bro. See you later. Sass.